mungkin nak cuti selepas mama kat luar. Selepas raya haji. Cuma saya nak hari ni saya nak sharekan kenapa mungkin ramai orang tanya, mungkin ramai orang tak tahu reason kenapa dia buat PhD, ataupun ada orang dia rasa dia tahu. Mungkin dia ada reason dia kenapa dia buat PhD. Why he or she need to do PhD so much. Tapi pada saya lah yang telah melalui ini, sebab dulu pun masa saya buat PhD, I have but so they become a better person to help other people. So I hope you put that in your list or in your purpose, supaya you faham bahawa bila you nak buat PhD sebab you nak upgrade you punya knowledge, supaya nak become a better person, so you takkan waste you punya time fikir susah ke, fikir panjangnya proses ni. You will macam, of course lah aku nak jadi a better person, aku mesti lalui semua ni, ini adalah benda yang aku harungi, yang aku kena harungi, aku kena faham proses ni, so aku appreciate proses ni. Because to undergo the process of doing PhD, that's mean you actually undergo you are in the training field to become a researcher. Researcher adalah thinker yang sangat kreatif, yang sangat flexible, kreatif, opportunist. So you are wrapped to become a better person. Okay, so I hope everybody lepas grad, you dah graduate, lepas PhD, you become more wiser, you become a better person. Okay, itu saja pagi ni. Nanti kalau ada sharing lain, saya akan update seperti biasa setiap hari satu sharing. Assalamualaikum.